Beberapa hari pas saya terbaca di dalam akhbar harian Metro berhubung seorang individu membuat hantaran di platform X menyatakan kononnya ajaran PAS menolak Coldplay, Billie Eilish, Blackpink dan Hollywood namun menerima poligami. Hantaran sebegini seolah-olah menyatakan poligami ini merupakan ajaran PAS sedangkan ia merupakan perkara yang diizinkan dalam Islam. Saya tidak poligami. Hantaran ini dilaporkan dibuat oleh seorang individu bernama Sim Zizin dan saya dimaklumkan beliau ahli parlimen Bayan Baru. Dan ia sangat-sangat menyentuh sentimen 3R. Soalannya, Bapak Menteri, adakah modul-modul yang dalam rakam muda ini turut akan menerapkan perkara-perkara basic dalam agama yang pelbagai dalam negara agar kita berhati-hati menyentuh isu dalam media sosial dan tidak menjadi seperti yang dicap oleh individu tadi? Terima kasih. Dalam program rakam muda ini, ia jadi sebuah program yang kita anggap sebagai platform untuk menyatu padukan golongan belia. Kita tahu suhu politik dalam negara ini sentiasa menggelegak, sentiasa panas. Tentu sekali kita tidak mahu golongan belia terikut-ikut kerana golongan belia ada fokus masing-masing. Mereka ada peranan masing-masing dan kita tidak halang sebarang bentuk pandangan, kritikan dan dialog diadakan dalam kalangan. Sebab itu dalam program Rakan Muda kita wujudkan beberapa program yang bersifat dialog supaya ada pandangan-pandangan berbeza boleh kita letakkan dalam satu tempat di mana ia boleh dibincangkan secara sihat. Sikap-sikap oleh ahli politik tak kiralah daripada blok mana sekalipun adalah satu perkara yang kita boleh improve dari masa ke semasa. Dan saya harap menerusi program-program yang diterapkan dalam 10 gaya hidup rakan muda ini, golongan belia boleh ambil nilai-nilai positif untuk dijadikan sebagai sebuah pegangan dalam hidup mereka. Inilah peluang yang diberikan. Terima kasih.